Ada lagi. Assalamualaikum, apa khabar? Berjumpa lagi kita. Okey, kalau sebelum ni saya datang Siti University ni, saya nak register. Dan sekarang ni bermulalah kelasnya. Ha, apa lagi? Jom kita masuk tengok suasana pembelajaran di sini. Mari kita. So oil in, for a first timer, use a medium heat, use medium heat only. So next one will be our vegetables or garlic first. Why garlic? For the aroma. Okay, once the aroma has risen, then only we can add our vegetables. Very good. How can we tell either the oil is hot enough to for our garlic? You can throw one piece of garlic inside. If it is sizzling, then it is ready for cook. Very good. So just a little, because our veggie is not that much. Okay, so garlic in. You need to be very very fast on this. Okay, once the aroma has risen, then only you add your vegetable. Very good. Okay, then next step. What is next step? Very good. Salt and pepper. Okay, season the veggie, salt and sugar. Salt and? Very good. Salt and pepper. Okay. Salt and pepper goes in. That's enough. And can you add mixed herbs? Just a little bit. Not too much. Because we don't want the mixed herbs to be overpowered. Okay, make sure to use your wooden spoon, right? And if you are professional enough, you can flip it. Okay, flip it, flip it. So usually, sauteed veggie, we are going to serve it with the main course. Okay, when we can serve it for our main course. Okay, so once we have done, push it in the bowl and that's it. And lastly, for the garnishing, you can add in some mixed herbs. Okay, if you have parsley, fresh parsley, then you can use fresh parsley. It will look much nicer. Okay, so there you go. Alright, inilah dia suasana orang kata break lunch di Siti University ni. Ramailah student turun beli makan. Aku pun rambut tak ada nak potong lagi. Macam-macam lah. Ada kios-kios yang jual kat sini. Wow, menarik. Ada jual kopi juga. Kan? Lepas itu ada juga jual shawarma kat sini. Oh, nampak macam menarik oh, shawarma dia. Oh, boleh apa ni, review sikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama siapa nama? Nabil. Nabil. Chef Nabil. Chef Nabil. Yes. Baguslah, Chef. Bagus, Chef. Bagus, Chef. Shawarma, shawarma apa ni? Yes, shawarma chicken. Chicken. And falafel mix Arabic. Uh-huh. And bleed shawarma sauce everything inside. Also sandwich beef. Dia akan panas-panas. Jangan tak panas dia shawarma tak sedap. Dia kena panas-panas. Thank you, Chef. Thank you. Ha, sambil jalan lah. Jangan risau, saya tak interview. Beli dulu, jangan interview. Ni ada student-student yang ada kat sini. Apa khabar? Baik, saya student baru, saya student baru. Saya student baru, saya student baru. Okey, memang meriah lah kat sini. Orang turun break lunch kat sini. Ada juga tempat tu macam lepak-lepak sementara tunggu kelas. Okey, kita ada student kat sini, mari kita interview sikit. Assalamualaikum. Ni siapa ni? Tanya. Saya kenal. Nama. Faisal Amsar. Student kau ke? Macam mana ni? Syarah. Oh, pun Syarah. Weh, aku ingat muda lagi pun Syarah dah. Masya-Allah, lecturer pun tak ni. Kita tengok ni, YouTube. Ajar fakulti apa ni? Engineering. Engineering. Fakulti Civil Engineering. Okey, ada berapa ramai student di bawah lecturer? Kalau subjek saya tak ramailah dalam
15 ke 20 orang tak paling maksimum. Okey. Saya baru masuk. Nampak. Dah muda lagi Dr. Faisal kau. Baik. Terima kasih. Mai. Boleh. Kita ambil gambar dulu. Kita ambil gambar dulu. Sambil. Apa Izzat ada sekali ni? Nama siapa kak? Nama siapa puan? Nuris Diani, saya panggil saya Mas. Lecturer kak? Lecturer. Ajar kursus apa? Saya ajar Environmental Health. Oh, yo. Allied Health Sciences. Oh, dengar tu. Makan-makan juga. Kesihatan kena jaga. Alamak. Kena cari orang ni lah. Malu lah. Jangan. Ambil gambar. Orang nak ambil senti dengan Fendi je lah. Meriah betul lah. Meriah betul mesti ni ya. Saya boleh? Boleh. Masya Allah. Makan-makan Fendi ni. Daripada pulang balas saya. Tak apa. Lepas ni saya pun lecturer kat sini ya. Kulineri. Sama ada student ataupun saya yang belajar. Sebab pernah masuk Raja Lawak tu yang saya tanya sikit. Saya tengok balas. Nampak penyokong kita dari zaman-zaman Raja Lawak lagi. Okey, saya kat sini sebenarnya orang kata macam mempromosikan universiti dah. Salah satu yang sama saya ada buat program dengan budak-budak kulineri juga. InsyaAllah lepas ni. Mana-mana budak kulineri yang ambil kos kulineri, saya akan bawa dia orang keluar ikut saya pergi buat video, buat konten. Lain macam sikit kan? Menarik. Kat City University saya buat. Kat dengan Wallace saya buat. Alhamdulillah, bagus. Support orang kita. Betul. Silap-silap lepas ni budak-budak yang orang kata dah graduation dari sini, Cik Sat lagi berjaya. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Pesyarah ni pun pesyarah juga ni. Pesyarah juga. Student ni. Ingat student. Sama lah student lagi tau. Okey, baik. Mari kita ATV sikit student dekat sini. Pegang. Nama siapa ni nama? Anggi. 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 From? Dari Malaysia ke? Betul. Mee dengan? Chinese. Oh. Nak cakap Chinese. Apa abang? Sama pagi. Li hao ma. Kalau awak ini tu tak boleh. Okey, student course apa? IT. Okey, untuk tahun ni sem yang keberapa dah? Sem 2. Sem 2 baru lagilah. Okey. Macam mana suasana di sistem di sini? Seronok tak? Best. Susah tak belajar kat sini? Kena banyak berdikari lah. Dan ada buat pinjaman dari mana-mana ke untuk study kat sini? Tak, dia dapat beasiswa penuh. Wow, budak pandai. Budak pandai beasiswa penuh. Baik, terima kasih. Jumpa lagi nanti. Saya pun baru study kat sini, insyaAllah lah. Baik, kita jalan-jalan lagi, Hai. Hey, how are you? I'm good. What are you doing? I'm from YouTube channel. My name Fendi. Ooh. What is your name? My name is Ramzan. Ramzan. Oh, Bapak Ramzan. Ramzan. Where you come from? From Bangladesh. I'm from Bangladesh. Ama sona amitumake bala bashi Bangladesh. Kawashash bhai. Kawashash. Where are you from? I'm from Malaysia. Oh, you are a local Malaysian. Makan sudah. Dia tanya aku balik. You have a YouTube channel? Yeah, YouTube channel. I share you my channel. Kita dengan Bangladesh, kawan. Dari dulu lagi, dari zaman-zaman aja hilang lo. Okay. That's my YouTube channel, Foodie Fendi. Subscribe now. That's me. Foodie Fendi. Yeah, Manny Fendi. Okay, thank you. Kita jalan lagi. Okey, bukan kata student Malaysia aja, ada juga student-student luar. Dan di sini sangat meriah. Kan? Kita nak interview lagi 2-3 orang student-student yang ada kat sini. Assalamualaikum. Interview sikit boleh? Oh, tengah live ke? Oh, lama. Mana dia tak nampak live pun? Hai, kita tengah live. Student fakulti apa ni? Saya business. Business juga? Oh, tiga-tiga orang business. Okey. Ni sem yang berapa? Sem 2. Macam mana study kat sini, okey tak? Okey. Best study kat sini? Best. Ramai kawan. Ha? Ramai kawan. Susah tak study kat sini? Setakat ni tak boleh lah. Oh, lecturer garang lecturer? Hai tak. So, baik. Tengah live. Ui, pakai spek. Like. Like lagi.
Okay, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Dia bukan apa, nak bagi tahu yang City University ni happening. City University ni pun ada juga merchandise dia. Cantik-cantik juga merchandise dia kat sini. Dan dia ada buka lah juga buburan kios-kios kat sini. Apa benda ni? Ini project student. Project student? Ah, oh, betul. Project student? Ah, betul. Yang bercakap dengan saya ni? Nama saya Amir sebelum tu. Oh, sekali tengok dia macam bos Astro. Tidak. Ah, macam bos Astro. Oh, student okay. Buat eh? Ini sudah. Ini projek akhir tahun untuk student lah. Di bawah fakulti mechanical. Mechanical. Okey, okey. Ini produk daripada student. Okey, okey. Macam mana student? Student okey eh? Oh, student okey, alhamdulillah. So, ni antara tenaga kerja kami semua. Oh. Hebat-hebat ni, orang hebat ni, orang hebat ni. Terima kasih. Rasa doktor ni semua ni. Sikit saya dapat doktor jugalah. InsyaAllah, amin. Terima kasih. Semoga dipermudahkan. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Eh? Terima kasih mengajar orang kata pelajar-pelajar kita menjadi insan yang berguna. Yang tak berguna kat sini ya. Saja buang. Buang, buang. Saya sudah mahu, saya sudah mahu. Saya sudah mahu, saya sudah mahu. Sudah bawa kamera kan? Eh? Tak ada macam Karifah. Hai, nama siapa? Hai, Fisha. Oh, natural? Ya, saya. Wow. Mass Communication. Saya baru minta selfie. Dah kena interview pula. Boleh. Mass sekali, Mass Com. Ah, betul. Oi. Election Mass Com. Best lah, Mass Com. Hai. Juga, Election Mass Com juga. Election Mass Com juga. Budak Mass Com mana, budak Mass Com? Ada dekat booth kita. Ni budak Mass Com ni? Wow, menarik, menarik. Kita interview dia orang sikit boleh ya? Boleh. Doktor juga ni, doktor juga? Belum lagi doktor. Belum doktor, insyaAllah doktor sampai ini. Ui, ramai. InsyaAllah. City mesti paling ramai doktor. Tunjuk saya. Kan? Paling ramai doktor. Ya. Nama siapa tadi? Boleh jemput pagi. Nama siapa tadi? Fakir Muhammad. Fakir Muhammad. Nampak datang-datang selfie je. Bagi salam pun tak. Okey, baik. Selamat, selamat. Sebab kita selalu tengok dekat TV. Okey. Lepas ni, kita boleh tengok muka kita sendiri dekat YouTube saya. Sebab pun kita review Steam sini untuk tarik apa ni orang kata lepas SPM untuk register dan daftar belajar di sini. Mescom. Mescom ah. Mescom weh, yang ni style weh. Syuk. Tak apa. Dah. Macam mana lagu Sam Bang Face lah? Bang Face. Bang Face. Dari tepi. Sebijis. Sam Bang Face. Kalau depan-depan sembang lah. Sam Bang Face. Nama siapa nama? Nama Abdul Aziz. Abdul Aziz. Okey. Student Fakulti Mescom. Yes. Ni SEM yang keberapa ni? Ni SEM yang kelima. SEM kelima? Oh, ni final project ke apa ni? Ini bukan final project saya, final project dia. Bukan dia punya juga. Budak Mescom dia pandai otak. Dia pelepas ke orang. Kita boleh jalan. Jalannya tak ada masalah. Kita bukan TV3, RTM ke. Ini channel kita, saya suka lah nak tak buka siapa pun. Memang style lah awak. Thank you. Weh, ini siapa punya drawing ni? Ni drawing budak-budak fashion design lah. Tapi kita orang design lah. Okay. Okay, selamat belajar dan maju jaya. Terima kasih. Tekan. Terus selamat, maju jaya. Nampak. Memang handsome. Assalamualaikum. Okay. Siapa? Virus. Virus? Cihan? Cihan. Nak makan belum? Of course, belum. Alamak. Cek duit tu. Aku kena belanjakan. Tak belanja. Boleh, tak ada masalah. Kita boleh belanja makan. Okay. Pesyarah ke di sini? Ya. Pesyarah di sini. Course apa tu? Fashion design. Fashion design? Design sendiri je baju? Custom. Custom, design. Ramai budak-budak fashion design? So far, ramai. Makin ramai lah. Ramai lah? Sebab apa dekat studio di sini, memang banyaklah course dia. Tadi kita cuba mechanical, lepas tu budak engineer, lepas tu budak mascom, dia fashion design. Dan kita alulukan jugalah. Lepas SPM kat sana untuk datang kat sini. Boleh ada sedikit sepatah dua kata untuk lepas SPM? Of course, sebab kita daripada sini City University Malaysia Department Fashion Design. Kita offer ada dua program, diploma dengan degree. So untuk SPM level boleh masuk ke diploma juga, and also foundation juga ada. So memang interesting, lecturers memang interesting. Ada dua orang lecturer very fashionable. Wah, nampak style, stylish style. Lecturer HOD, HOP, Dean semua lah. Wow. Sangat menarik. Kamlah. Boleh datang sini. Jangan risau. Ada pinjaman PTPTN juga. And dia marah pada. Marah pada juga. Tadi budak tu dia dapat full beasiswa tadi. Dia cakap. Pandai lebih pun. boleh jumpa lecturer kita. Lecturer pun nampak macam
Baik, jadi okeylah ni. Okey, baik, terima kasih. Terima kasih, Wan. Terima kasih. Jumpa lagi nanti. Fendi. Nanti kita letak dekat YouTube, eh. Boleh kan? Kita share-share nanti. Okey. Kita jalan-jalan lagi. Kita nak tengok sekitar. Ni kena singgah lah ni. Hospitality dengan tourism. Bawa itu kita jumpa. itu tempat lain. Itu kat tempat lain. Itu dia. Oh ni dia tengah apa ni orang kata ni? Dia punya ID dia lah ni. Interior designer untuk apa ni? Dia punya bilik hotel kan. Okay, assalamualaikum. Nama siapa? Nama saya Syamsul Hakimi bin Rosdi. Okey, kalau kita tengok kalau kita tengok dekat sini. Betul. Banyak merchandise dari CTU kan. Daripada CTU ni pusing dah dia. Kalau tengok kita orang ada buat hari ni untuk hari ni saja kita orang buat 20%. So kita orang ada 16 item yang kita orang showkan kepada semua peminat ataupun siapa-siapa yang nak beli. Dengan siapa-siapa lah. Open lah. Open lah untuk semua. Okey. Weh, macam cantik ni. Yang ni Varsity. So ini best seller kita orang. Ada lagi? Ada sale? Ada sale juga. Banyak orang beli. Boleh beli ni? Boleh. Kita beli. Kita beli sekarang. Ada size? So kita sekarang tengah berjalan lancar. Laju sangat lah jalan dia. Lepas tu tak ada size. Habis size. Tak ada rezeki aku. So ada color pink je. Color pink boleh lah. Color pink tak sesuai lah. Color pink untuk gadi-gadi sesuai lah. Takkan untuk saya hilang lah kemacuan saya. Tak apa, boleh. Dia pink warna bukan untuk semua. Okey, macam-macam ada. Ada jacket, ada cap. Lepas tu ada payung. Wow. Comel ni. Ni sampai 24 jam boleh tahan ni. Jangan memang kau viral kau jadi kat sini kau cakap betul. 24 jam boleh tahan ni. Okey. Ada lagi hard cover untuk buku lah untuk student. Ni awak design sendiri ke macam mana? Sebenarnya ini daripada kita orang punya apa? Kita orang punya ni sendiri. Yang ni kita orang punya miss. Dia yang arrangekan untuk buat design-design ni semua. Wow, terbaik. Maksudnya, terbaik. Original. Yes. Dari City University. Itu baik. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Ya, alhamdulillah. Kalau tadi kita dah masuk dah kelas bersama dengan chef kita ataupun Sir Azwan kita tu, dia ajaklah macam mana kita nak basic cutting kan. Dia ajak kita potong celery, onion, carrot, garlic. Okey. Best lah. Saya enjoy lah. Dan lepas tu dah habis kelas tu tadi, saya sempat jugalah keluar interview apa ni rakan-rakan student ada kat sini. Syok ah tengok mereka kan. Dan lepas tu yang saya dapat dengan Chef Azwar ni, dia ni bagus lah. Kelakar pun kelakar juga dah tu. bagus lah. Dan saya break lunch dekat Aida Cafe di City University ni. Saya ada nasi goreng kampung fried rice ataupun nasi goreng kampung biasa punya. Lepas tu ada juga spaghetti bolognese dengan chicken chop. Siapa yang study kat sini nak lunch kat sini boleh lah. Kita buka ataupun luar yang sudi break lunch kat sini pun boleh juga. Siap-siap boleh jumpa saya sambil-sambil kat sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nak rasa dia punya nasi goreng kampung tu. Setengah orang dia pecahkan telur tu sekali. Baru style lah. Sebab dia pecahkan telur punya tu. Alamak, biar dia meleleh tu. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Wow. Terasa ada ikan bilis, terasa ada punya apa? Sayur kangkung dia tu. Dan saya nak beritahu sikit sebenarnya Aida Cafe ni dikendalikan juga oleh student-student dari universiti ni. Kira depa ada kitchen depa jugaklah kat sini kan. Baguslah. Tak payah pergi jauh, kat sini pun boleh. Kata boleh handle kitchen lah. Ni kalau tak dah habis nak buat kat mana, nak belajar kat mana. Ni real punya kitchen. Real punya customer. Dia bukan macam nasi goreng kampung hotel-hotel macam tu. Dia kafe. Kalau hotel kita tahu dia punya pasar hotel macam tu ya kan. Pam-pam lah.
Wow. Kita nak rasa dia punya spaghetti. Niat bukan nak review pun, nak break lunch je. Sekali chef tu kata, Fendi tolonglah review sikit Aida Cafe punya food. Tadi chef Azwan cakap kalau nak masak spaghetti ataupun pasta ni dia kena al dente eh. Kena kenyal-kenyal sikit. Wow. Betul-betul dia praktikkan tu. Apa yang dia belajar dekat apa ni? Siti Nisti. Dia buat dekat dapur Aida Cafe ni, betul. Rasanya apa pasal al dente tu, sengaja kita pergi makan pasal kebanyakan dekat restoran dekat luar tu. Dia dah overcook, dah putih-putih dah. Ni masih lagi nampak tu. Bertali cantik. Daging kisar dia tu terasa. Lepas tu ditambahkan dengan cheese yang dibakar tu. Baru dia seakan-akan pizza. Pasta kalau betul-betul yang original, baru dia seakan-akan pizza. Dan maklumlah dia asal daripada Itali. Kalau tak kena cara dia memang out lah. Tapi yang ni sedap. Wow. Tak mahal mana pun nak yang makanan dekat ni. Orang duduk tengok tempat macam ni mahal ke makan? Eh tak juga. Perpatutan. Dan kita ada chicken chop. Nah, dihidangkan dengan sedikit fries dan juga coleslaw di situ. Orang pandai lah yang buat chicken chop ni. Sebab apa saya cakap orang pandai? Sebab kalau orang yang biasa dia buat chicken chop, dia kalau letak tepung saduran, tepung untuk goreng ni, tepung goreng ni yang tipikal tepung lah. And yang crispy lah, yang rasa pedas lah apa semua tu. Tapi yang ni, tepung dia tak terlampau sangat, tapi ada rasa. Dan dia kena makan dengan sos dia tu, baru betul-betul dapat dia punya rasa yang betul. Oh, sedap-sedap belaka makanan di Aida Cafe City University ni. Ha, puas hatilah. Kalau rasa macam ni, boleh lunch hari-hari kat sini lah. Kalau ada kelas kat sini kan. Eh, jemput datang ramai-ramai untuk jamu selera kat sini. Dan satu lagi, jangan lupa lah. Ha, klik link di bawah ni untuk register jadi student kami di City University ni. Itu yang paling penting. Sebab apa? Kalau jadi student culinary tu, boleh jumpa saya satu hal. Lepas tu, dapat buat show dengan saya pula lepas ni. Kan? Mana tahu, kok-kok kita pergi review sekali kita bawa student ke lepas ni. Pun best juga. Adalah pelapis baru nanti. Tung-tung jadi pelapis Foodie Fanny. Jemput-jemput lah.